Hey guy, look at this. This is terrible. Last night, my God, the whole place, man, the Mount Kinabalu Park, the parking lot is gone. Kawasan parkir berhampiran Taman Negara Gunung Kinabalu Kundasang di Ranau Sabah ditutup sebaik tanah runtuh berlaku awal pagi Rabu. Dalam kejadian jam 1 pagi itu, tiada orang awam dilaporkan cedera serta tidak menyebabkan laluan utama Jalan Ranau-Tamparuli terjejas. Jurutera Jabatan Kerja Raya JKR Daerah Ranau, Glen Frederick Lojuman berkata pihaknya menerima aduan jam 7.15 pagi dan segera menjalankan pemantauan dengan kerjasama syarikat konsesi serta Polis Diraja Malaysia PDRM. Katanya ia berlaku di hadapan simpang pusat pelancongan dan tidak menjejaskan laluan kedua-dua arah menghala kota Kinabalu. Runtuhan dipercayai akibat hujan berterusan beberapa hari dan pihaknya sudah melaksanakan penutupan kawasan untuk tindakan lanjut. Sementara itu, kaki tangan pusat pelancongan, Devronika Miki berkata ketika kejadian dia terkejut mendengar bunyi dentuman bertalu-talu. Park entry.